trial trial dah ada. Trial seluruh Malaysia dah mula trial. Kita hanya bersedia kertas satu, kertas dua. Kertas satu saya tak ajar. Bukan saya tak ajar, nanti saya akan ajar 40 soalan. Kertas dua yang saya nak terang. Sebab you nak skor SPM, kertas dua yang kena skor. Di mana kertas dua bahagian A, saya ulang balik, bahagian A, bahagian A di mana 10 soalan, dia 10 soalan mudah dan ringkas. Adalah 2-3 soalan mencabarlah, tapi simple. Markah dia ialah 3-4 markah. Dah 5. 3-4-5 markah. 3-4-5 markah. 3-4-5 markah bahagian A. Siapa yang lemah, yang rasa tak yakin dengan matematik, rasa nak skor matematik, tumpu pada bahagian B. Bahagian B. Di mana jawab 5 soalan, tapi 4 soalan kita dah tahu dah apa dia. 4 soalan kita dah tahu dah apa keluar. Lebih kurang, dia markah dia ialah 8 ke 10 markah. 8 ke 10 markah. 8 ke 10 markah bahagian B. Kita tahu kan? Pertama, tajuk inilah yang ogif serahkan tu. Atau histogram. Atau poligon kekerapan. Poligon kekerapan. Mana-mana satu akan keluarlah. Maka saya selalu bagi tahu pelajar, jangan percaya dengan soal ramalan. Ambil ini dua soalan, ambil ini dua soalan, ambil ini dua soalan. Ogif ambil dua soalan. Histogram ambil dua soalan. Poligon kekerapan ambil dua soalan. Lepas tu pergi periksa. Mesti boleh jawab. Sebab salah satu akan keluar. Satu tahun. Ataupun kau nak ambil satu-satu pun boleh. Kalau you malaslah. Salah satunya akan keluar. Markah dia ialah 10. Markah dia ialah 10. Cukuplah. Dah 10 markah. Yang kedua, transformation, pembesaran penjelmaan. Pembesaran penjelmaan di mana A 3 markah, B 2 3 5 5 2 9. 7 markah. Maka ini adalah 10 markah juga. Ini pembesaran. Putaran, pantulan, translasi, luas. Chapter form 5 juga. Dah 10 markah. Dah 20 markah. Ini markah bagian B 45 markah. 45 markah. Ini 40 markah. Bahagian A itu yang banyak, skop dia besar. Dia bahagian A dengan bahagian C itu skop dia besar. Besar sangat. Itu bahagian ini. Ini ketiga ialah form 3, PT3. PT3 yang graf X square, X cube. Yang graf inilah, yang graf macam ini. Atau graf macam ini. You belajar dalam form 4 dan form 3. Form 4 lah. Itu. Yang graf macam ni, macam ni, tutup graf X kuasa 3 lah ni. Dah 3 soalan. Yeah, ini semua, yang ini dia bagi table, yang ini dia bagi table. Dia ada bagi kekerapan dan sebagainya. Ini yang ada table X, Y. Kita plot-plot lukis. Pakai kertas graf. Dah 4 soalan. Dah 3 soalan. Ini tak ada, ini belajar dalam form 4. Ini belajar dalam form 4. Ini belajar dalam form 4. Bab pertama. Kalau tak salah saya lah. Form 3 pun ada dulu. Ya, memang 100% keluar. Sebab tu saya cakap, ya kuadratik.
Saya bagian bini 100% keluar. 100% keluar, maka bila you buat tiap-tiap hari, you buat latihan, you dah strong lah. Ini 9 markah. Dia markah dia 45. Yang ketiga, yang keempat, plan. Plan dongakan 8 markah. Plan dan dongakan, form 3. Dia kemungkinan, dia akan bagi macam ini. Yang luki dada, lepas tu buat betul-betul plan. Tu. Tapi kalau you buat berasingan pun diterima. Pandangan daripada Y, pandangan dari X, plan dari atas. Dijangka soalan keluar macam ini, yang cross, lukis. Tapi kita lukis mana-mana pemeriksa terima. Soalan nombor dua ialah pembesaran pantulan. Transformasi, translation, rotation. Soalan nombor dua. Nombor empat, plan dan dongakan. Plan dan dengarkan. Ini empat. Empat ni wajib. Maka kalau you buat tiap-tiap hari, buat 37 markah dalam tangan. Maka otomatik anda telah lulus matematik. Ini belum jawab. Lulus tau. Tapi takkan matematik lulus saja. Ada bahagian A, ada bahagian C. Ada kertas satu. Banyak lagi. Takkan kata bahagian A langsung tak buat. Tak logik kan? Sebab tu saya berani cakap lulus. Maka lu 40. Kalau you buat tiap-tiap hari, pagi bangun, pagi petang, malam. Dia paling susah ialah inilah yang kau akan rasa susah. Buat banyak kali anda tak faham. Ini dengan ini. Sebab yang nombor satu dengan nombor tiga sama je. Ini yang translasi, pantulan, putaran, luas, ini plan. Plan kalau dia dah faham, senang. Dia lukis balik. Line putus-putus. Yang nombor satu dengan nombor tiga sama je. Tak ubah. Dia bagi jadual, kamu plot, kamu lukis. Lepas tu buat garis lurus. Statistik, ogive, histogram, polygon, mana-mana satu. Dia sama. Soalan A, cari mean. Soalan B, lukis. Satu. Yang berubah ialah soalan nombor 2 dan nombor 4. Dia 5 soalan. Ini bahagian B. Bahagian B. Bahagian B. Bukan. Nurul Iza. X square, X cube, bab pertama. Gradient function tak wujud dalam matematik. Bab pertama, persamaan kuadratik. Fungsi kuadratik. Fungsi kuadratik. Ini adalah form 4. Ini adalah form 5. Ini adalah form 5. Ini adalah form 4. Ini adalah PT3. Maka ada satu lagi form 4. Kan dia soalan nombor 5. Mesti satu lagi form 4. Kita tak tahu apa dia. Sebab dia 2 form 5. Form 4, form 3 1. Form 4 mesti 2. Maka form 4 kemungkinan kebarangkalian, probability, kebarangkalian, kemungkinan, gradient, area under the graph, kecurunan tu, kecurunan luas di bawah graf. Ini form 4. Semua form 4. Apa-apa belum berlaku. Yang ini yang saya belum tahu apa-apa lagi. Tapi kita belajarlah. Yang ini wajib. Atau mana tahu form 4 mungkin PT3. Locus. Dia sebab dia mesti 2. Form 5 dah okey dah.
dua, form 4 atau form 3 satu lagi. Sabar. Bahagian C. Bahagian C. Bahagian C dia 15 markah. Tapi jawab satu soalan. Dia bagi dua soalan. Dalam satu soalan, dalam satu soalan ada dua tajuk. Bahagian B jawab berapa? Satu. Bahagian B gila. Jawab lima. Jawab lima. Saya bagi empat. Minta perhatian saya dekat atas ni dah tulis. Jawab lima. Tapi saya bagi empat saja yang wajib keluar. Supaya anda boleh buat latihan tiap-tiap hari. Jawab lima. Tapi kita belajar empat yang wajib keluar. Maksudnya latihan kamu boleh buat setiap harilah. Kertas satu nanti kita cerita. Kita jangan campur aduk dengan kertas satu, kertas dua. Nanti pening kepala mabuk. Trial tak ada apa. Trial bagi saya tak. Janganlah, trial bukan membawa anda trial dapat hebat, terus masuk universiti. Tak pernah orang dapat trial, terus masuk universiti. SPM sebenar penting. Dan persediaan untuk kamu untuk menghadapi trial tak cukup. Memang tak ada. Semalam saya buat fizikal pun, cara nak tekan kalkulator pun tak tahu. Sebab online. Online mana ada belajar kalkulator. Hanya tengok YouTube dan sebagainya. Itu. Trial tidak digunakan untuk mohon UPU. UPU hanya guna result sebenar. UPU hanya guna SPM sebenar. You mohon awal. Tapi dalam permohonan tidak tulis keputusan apa-apa. Okey, kita tak nak buang masa. Ini bahagian C. Bahagian C, insurance, cukai, lagi bab terakhir yang form yang kewangan, insurance, cukai, kewangan, matrix, mana tahu matrix pun keluar, tak keluar bahagian A. Kewangan, insurans, cukai. Dia dalam satu soalan ada dua tajuk. Lepas tu cukai, insurans, semualah kewangan, bab form 4 yang terakhir tu. Lepas tu serakan, bab form 4 yang extended division, variance yang mana konsisten. Ada yang masih tak faham apa itu konsisten. Buktikan antara Amina dengan Mutu siapa konsisten, siapa hebat. Maka melalui standard division, melalui sisian piawai. Sisian piawai rendah ke tinggi? Rendah. Ya, sisian piawai rendah, dia konsisten. Itu beberapa perkara bahagian C. Ini pun jadi tanda soal. Tanda soal tu boleh berbagai-bagai. Boleh berbagai-bagai. Maka kita gabung. A dengan C kita gabung. Bahagian A dan C boleh gabung. Kenapa? Mana-mana soalan yang kita belajar dalam bahagian A, kemungkinan boleh keluar dalam bahagian C. Apa saja yang kita belajar dalam bahagian C, boleh keluar dalam bahagian A. Maka A dan C kita gabung. B, yang ini dah mutama lah. Dia tak boleh keluar dalam bahagian lain. Itu peraturan-peraturan anda nak hadapi SPM kertas trial. Permodelan matematik bab form 5 tak keluar. Saya tak ajar. Form 5 saya tak ajar. Kalau ada pun nanti bila dekat-dekat exam baru saya terang. Itu macam bahagian C. Itu bahagian C. Permodelan matematik. Dia bagi satu situasi. Buat satu kajianlah. Dia takkan keluar sebab susah untuk pemeriksa. Sebab banyak andaian boleh berlaku. Maka jawapan pelajar akan berbeza-beza. Maka ini akan menyusahkan pemeriksa. SPM ni soalan di mana tau? Ini jawapan dia. Dia tak bagi open. Kalau dia bagi open jawapan,
maka susah untuk pemeriksa tanda. Okey, itu beberapa perkara yang anda kena tahu. Saya nak ajak bahagian A hari ini. Saya nak ajak bahagian A hari ini. Saya nak ajak bahagian A hari ini. Kita dah lihat beberapa bahagian A. Walaupun dah banyak kali dah belajar, bahagian A lah. Bahagian B nanti kita belajar. Bahagian B saya akan share lah. Mulai minggu depan saya akan share bahagian B supaya anda boleh buat. Anda boleh buat, anda buat biasa. Apa akhbar? Nak tanya apa akhbar? Bahagian C semua sekarang tak ada. Kita target mana yang wajib keluar dulu. Yang ini, bila saya ajar A, otomatik kamu belajar C lah. Kita lihat. Hari ini kita lihat bahagian A, garis lurus. Kita lihat bahagian A, garis lurus. Kita lihat bahagian A, garis lurus. Tengok anda di bumi mana. Tengok anda boleh tak jawab. Atau anda memang tak boleh jawab. Ini belajar dalam form 3. Cuba buat. Okay, cuba. 2-3 soalan. Lepas tu kita pergi tajuk baru. Boleh jawab? Berhasil. Ada masalah?
Oke, kita tenang buang masa. Kita jawab. Ada tak siapa-siapa yang tak boleh jawab? Ini SPM 100% keluar. Ada tak siapa-siapa yang tak boleh jawab? Kalau dah boleh jawab, saya pergi ke, saya bagi dua contoh, tiga contoh saja. Saya tak boleh. Saya tak boleh. Okey. Okey. Sabar ya. Okey, langkah pertama bila menjawab soalan minta persamaan RS, maka ambil warna, warnakan RS. Ini batang RS. Ini batang RS. Itu langkah pertama. Warna, warna hijau. Batang warna hijau. Tak ada masalah kalau you warna. Okey, batang dia pancut, condong. Maka ada tiga langkah. Langkah pertama, dalam periksa janganlah tulis ini L1, L2. Ini saya nak ajar saja. Tiga langkah. Tiga langkah. Saya ajar LLL. Dalam periksa janganlah tulis LL. Kalau you tulis pun tak ada masalah. Tapi pemeriksa tak suka. Okey, L. Okey, hijau. Warna hijau. Maka tengok RS. Maka dekat sini ada tulis. RS selari dengan UV. Selari dengan UV. Maka tengok batang UV. Ini adalah 00. Cari M. 3 tolak 0 per negatif 2 tolak 0. Maka negatif 3 per 2. Langkah 1. Langkah 1. Di peringkat matematik, mana-mana batang yang pancut, pancut tu namanya condong. Langkah 1 cari M. Y tolak Y, X tolak X. Salah satu dah akan keluar di peringkat SPM. Kalau dua-dua tak keluar, kau maki amun. Sebab tadi setiap saya akan bagi dua contoh. Contoh ketiga, you pakai otak sendiri. Okey. 3 tolak 0, negatif 2 tolak 0. Tak boleh. Dia langkah pertama mesti, saya punya konsep, mesti ambil batang orang lain. Apa maksud batang orang lain? Dia nak RS. RS selari dengan UV. Maka ambil batang UV. Untuk langkah satu. Untuk langkah satu. Minta maaf. Untuk langkah satu. Ambil batang orang lain. Langkah dua. Langkah dua ialah Y sama dengan negatif 3 per 2X tambah C. Langkah dua, guna batang sendiri. Apa maksud batang sendiri? Batang yang berada dalam warna hijau. Kalau ada apa-apa koordinat. Langkah kedua, guna batang sendiri. Apa maksud batang sendiri? Gantikan koordinat. Negatif 8, 4. X, Y. Saya akan bagi dua contoh saja. Ya? Sebab ini bahagian A. 4 sama dengan negatif 3, 2. Negatif 8 tambah C. 4 pakai kalkulator. 12 tambah C. C sama dengan 4 tolak 12. C sama dengan negatif 8. Maka tulis langkah 3, Y sama dengan negatif 3 per 2X tolak 8. Ini jawapan dia, 3 langkah. Dapatlah 3 markah. Langkah 1, langkah 2, langkah 3. Mungkin laju. Saya akan bagi 2 contoh. Salah satunya keluar. Kalau 2-2 tak keluar, kau maki amulah dalam SPM. Saya boleh terima. Y sama dengan negatif 3 per 2. Siapa yang belum join grup Telegram, tolong join. Sebab lepas ni semua kita akan lihat apakah soalan-soalan yang akan keluar dalam SPM. Ya, yeah, yang belum. Saya akan share benda ni semua dalam grup Telegram saya dan juga semua YouTube. Dua-dua ada. Tolong share grup.
Siapa belum? Nanti diorang akan share. Tu dah diorang share dah. Group Telegram. Saya rasa tak payah masuk form 4 lah. Masuk je lah form 5. Sebab bahan form 5 lagi banyak. Okay, Y sama dengan negatif 3 per 2X tolak 8. Ini step pertama, ini step kedua, ini step ketiga. Selesai. Ini kertas SPM. Trial akan diedar, trial semua akan diedar sebagainya. Soalan B. Soalan B. Saya bagi dua contoh saja ya, tolong. Soalan B. Pintasan X. X intercept. Y kosong. Pintasan X. Minta maaf. Pintasan X. X intercept. Y kosong. Maka Y kosong gantikan dalam ni Y kosong. Negatif 3 per 2X tolak 8 sama dengan kosong. Ambil persamaan ini Y kosong. Negatif 3 per 2X sama dengan ini pindah sana 8. X sama dengan mak bapak beli kalkulator. 8 bahagi, pakai kalkulator je. 8 bahagi negatif 3 per 2. Negatif 16 per 3. Negatif 16 per 3. Jangan letak perpuluhan ya. Tolong jangan letak perpuluhan. Maka pemeriksa akan bagi markah penuh 2. Dia akan bagi 1 markah. Kenapa? Tak tulis pintasan X. Yeah, kena tulis pintasan X. Tolong eh, kalau ada mana-mana penceramah yang bagi tahu, tulis yang ini saja cukup. Jangan. Kamu KSSM. Banyak program di online ini, kebanyakannya yang cikgu sekolah. Dan saya bagi tahu, tak ada seorang pun yang boleh berani cakap proses penandaan sebab kamu adalah mangsa pertama SPM. Maka kalau ikut PT3, pengalaman saya PT3, sebab kamu kelahiran PT3. Pelayaran PT3, segala unit, segala statement kena tulis dengan detail. Maksudnya soalan minta pintasan X kena tulis negatif 16 per 3. Baru betul. Baru dapat full mark. Sebab kalau untuk tulis X sama dengan ini, ini apa? Yang ini apa? Yang ini apa? Apa nama dia? Nama dia adalah persamaan. Yang ini kita panggil persamaan. Dalam bahasa Inggeris kita panggil equation. Kita panggil equation. Kalau dia nak pintasan Y, tulislah pintasan Y. Dalam pintasan Y, X kosong. Ataupun C lah. Itu. Saling. Saya bagi dua contoh. Okey, cuba buat ini. Okay. Cuba ambil masa. Dah. Next. Sudah next.
Siap, siap. Bagus. Adeta, siapa-siapa yang tak faham? Yes, saya okey. Pertama, pada hari peperiksaan, saya membawa warna-warni. Dia nak batang PQ, warna hijau. Saya warna PQ. Lepas tu aku baca, PQ selari dengan siapa? PQ selari dengan ST. Maka ambil batang ST. Batang ST adalah tiga langkah. Langkah pertama ambil 2Y sama dengan 8X tambah 3. Kalau tadi ada koordinat, kita buat cara koordinat. Sekarang batang warna merah tak ada koordinat. Maka ambil persamaan. M adalah depan X 8, depan Y 2. 8 bagi 2, 4. Langkah 1. Ini langkah 1. Langkah 1. Langkah 2. Alhamdulillah. Ya. Langkah 2. Y 4X tambah C. Gantikan titik warna hijau. 6, 4. Gantikan. X, Y. 4. 4, 6 tambah C. 4, 24 tambah C. 4, tolak 24 C. Negatif 20. Negatif 20. Maka jawapan dia adalah, dia tiga langkah kan? Y sama dengan 4X tolak 20. Ini jawapan dia tiga markah. Persamaan. Equation. Soalan B. Pintasan X. Y kosong. Masuklah. 4X tolak 20 sama dengan kosong. 4X sama dengan 20. X sama dengan 20 bagi 4, 5. Salah. Pintasan X. Intercept ialah 5. Salah. Dia kena kecikan. Contoh 8 per 2 kena tulis 4. Kalau you biarkan 8 per 2 salah. Contoh kau dapat. Contoh kau dapat matematik. Eh? Contoh eh, matematik ini tajuk matematik. Kau dapat 5 per 1. Kalau you biarkan begini, salah. Jawapan dia 5. Salin. Dua contoh. Dua penerangan. Dah. Salim. Dah, sir. Dua contoh eh. Apa dua contoh yang sedang saya ajar? SPM tahun depan 14 hari bulan 14 hari bulan 3 2022 peperiksaan nanti kita ada program SPM nanti kita ada program setiap kali cuti dan sebagainya, itu nanti tolak tepi. 14 hari bulan 3 hari Isnin, kita punya peperiksaan nanti, di mana saya nak beritahu bahawa mana-mana batang yang condong macam ini, atas atau ke bawah, dia langkah satu saja beza. Iaitu langkah satu ada M ialah Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Satu lagi ialah M ialah X per Y. Dua cara saja. Matematik, dua cara. Cara ketiga tak wujud dalam matematik. Negatif Y per X ialah
at max. Ini cara pintasan. Pintasan y, pintasan x. Nah, ini tak wujud. Dalam matematik hanya wujud dua. Tadi contoh pertama, ini contoh dua. Itu. Ini last contoh, kita tengok. Cuba terdengar. Zoom lagi, sir. Zoom lagi. So, negatif 51 tu titik P ke? Titik bukan titik P, titik yang berada dalam batang APB. Dia langkah dua, langkah dua kan langkah satu, langkah dua dia kena pilih mana-mana ini batang hijau, mana-mana titik yang berada dalam batang ni. Maka titik inilah. Okey, langkah satu. Minta maaf, langkah satu yang ini 2y sama dengan 3x tolak 6. Langkah 1. M. M. Apa M? 3 per 2. Ya, yeah, depan X 3, 3, depan Y 2. 3 per 2. Cara ini, syarat dia, X dan Y mesti diceraikan. Dia tak boleh berada di tempat yang sama. Langkah 2. Minta maaf. Langkah 2. Y sama dengan 3 per 2 X tambah C. Okey, nak cari C, yang ini yang kena ganti titik yang berada dalam hijau. Negatif 51. Kena ganti titik itu. 1, 3 per 2, negatif 5 tambah C. 1, negatif 15 per 2 tambah C. 1 tambah 15 per 2 sama dengan C. C ialah 17 per 2. Maka jawapan dia adalah Y 3 per 2 X tambah 17 per 2. Ini jawapan dia. Tak payahlah gairah buat macam ini. 2Y 3 X tambah 17. Betul. Tapi jangan takut cuai. 15 per 2 kan? Ini tolak bawah sana tambah. Kedua ialah pintasan X. Y kosong. 3 per 2 X tambah 17 per 2 sama dengan kosong. 3 per 2 X sama dengan negatif 17 per 2. Ini tambah bawah sana. Pakai kalkulator. Negatif 17 per 3. Ini jawapan dia. Belum. Ini apa? Pintasan X sama dengan negatif 17 per 3. X ialah negatif 17 per 3.
dua soalan, dua contoh. Salim. Yang lain, nanti saya akan dah share dah. Siapa yang tak ada dapat soalan ini, nanti minta dengan saya. Tiga soalan. Daripada beberapa, habis bahagian A. Tak keluar, maki amun. Sir. Ya. Yeah. Satu tambah 15 C itu, satu tambah dengan 15 per 2 C itu bukan 16. Satu tambah 15 per 2, pakailah kalkulator. Bila pakai kalkulator akan dapat 17 per 2. 17 per 2. Ini C. Ada pakai kalkulator tak? Okey, sir. Lepas tu ini pindah dapat negatif 17 per 3. Yes. Apa dia? Yang satu tambah 15 per 2 tu. Lepas tu kan sebenarnya tu kan C 17 per 2. Bukan negatif 13 per 2 ke? Tak ada. Ini tolak bawah sana kan tambah. Kakak, bila kau ganti kan, ini kan dapat darab negatif 15 per 2. Bila negatif, kakak, bawa ke sana kan jadi tambah. Ni macam mana dapat 17 per 2? Yalah, bila tolak, bawa ke sana jadi apa? Tambah. Maka ambillah kalkulator. 1 tambah 15 per 2 berapa dapat? 17 per 2. Itulah dapat 17 per 2. Thank you, sir. Tak payah pisah-pisang semua. Guna kalkulator je. Dah. Dah, kita lihat sekarang. Kita teruskan. Masa tak ada, saya pergi ke bahagian A. Minta maaf, bahagian A, soalan baru. Saya pergi ke bahagian A, soalan baru. Saya pergi ke bahagian A, straight line, garis lurus, habis. Ada apa-apa nak tanya atau nak lihat satu lagi contoh? Manusia? Ikut, sir. Ikut saya mana boleh. Ikut kamu lah yang ambil SPM, bukan saya. Satu lagi, sir. Soalan baru, sir. Soalan baru. Lagi satu. Okay, kita lihat inilah. Okay, cuba buat ini. Mana tahu. Cuba ambil masa. Soalan biru. Soalan baru. Kita pergi tajuk baru. Bukan soalan baru, tajuk baru. Habis ini tajuk baru.
Matematik tak ada perpendicular. Mass tak ada perpendicular. Ini mass lah bang. Warna hijau. KL. Ini KL. Batang dia tak pancut. Maka dia sentuh tiang. Yeah. Dia sentuh tiang Y. Oleh kerana sentuh tiang Y. Oleh kerana dia sentuh tiang Y. Ambil ini. Soalan A lah. Y sama dengan negatif 3X tolak 15. Oleh kerana batang ni tak pancut, satu langkah saja. Sentuh tiang Y, maka X kosong. Gantikan Y sama dengan, maka Y sama dengan negatif 15. Inilah jawapan dia. Sebab dia nak persamaan. Dia nak persamaan equation. Inilah jawapan A. Dia kalau pancut, baru buat tiga langkah. Dia kalau condong, baru buat tiga langkah. Ini satu langkah saja. X kosong. Okey, teruskan soalan kedua. B. Persamaan PQ. Ini PQ. Pancut. Tiga langkah. Kalau tulis, kalau terus tulis, kalau terus tulis ini, dapat markah penuh. Dapat. Sebab dia markah dia satu. Kalau kau tak buat jalan kerja, terus tulis Y sama dengan negatif 15. Ya, dapat markah penuh. Teruskan. Soalan kedua. Dah. Kita nak pergi tajuk baru eh. Jadi kena tulis ya, bukan tulis Y sama, ini namanya persamaanlah. Kau tulis Y sama dengan ini, ini persamaan. Itu jawapan dia. Okey, yang kedua pancut. Maka langkah satu. Y sama dengan negatif 3X tolak 15. Cari M. Negatif 3. Negatif 3. Langkah dua, belah sini. Y sama dengan negatif 3X tambah C. Nak cari C, kena pilih batang yang berwarna hijau. Negatif 29. Ya, masukkan ini koordinatnya. Negatif 29. Tak ada, Nur. Tadi saya dah bagi penerangan, Nur. Persamaan dia ada dua. Equation, they have a two method. Ada dua. Kalau dia pancut, pancut namanya condong, jawapan dia ialah Y sama dengan MX tambah C. Kalau dia baring macam ni tegak, ni untuk persamaan tau. Kalau dia macam ni, Y sama dengan berapa? Kalau dia tegak macam ni, X sama dengan berapa? Itu, ini semua adalah nota-nota untuk persamaan. Kalau gaya dia warna hijau tu pancut, baru ini. Ini kena hafal sehari sebelum periksa. Untuk soalan persamaan, equation. Ini. Persamaan dia Y sama dengan MX tambah C. 9. Sama dengan negatif 3, negatif 2 tambah C. 9. 6 tambah C. 9 tolak 6 C. C ialah 3. Y sama dengan negatif 3X tambah 3. Ini jawapan dia. Kedua. Sabar. Walau. Dah. Yang kedua apa dia mau? Koordinat Q. Mana Q?
koordinat Q. Q itu sentuh tiang apa? Tiang X, Y kosong. Maka Y kosong. Y kosong. Maka Y kosong. Negatif 3X tambah 3 sama dengan kosong. Negatif 3X sama dengan negatif 3. X sama dengan 1. Kalau you berhenti macam ini, salah. Jawapan dia 1 kosong. Jawapan dia 1 kosong. Satu kosong. Ya. Yeah. Okey, Salim, saya nak pergi ke tajuk baru. Soalan kedua. Bahagian A. Bahagian A. Minta maaf, walaupun ada setengah jam, saya akan ajar dua tajuk, lepas tu baru saya pergi. Okey. Tajuk yang kedua, Salim, hari ini dua tajuk. Tajuk yang kedua, yang ini kemungkinan keluar bahagian A. Kalau tak keluar bahagian A, kemungkinan keluar bahagian C. Namanya ialah ini, tiang. Tiang Y, tiang X. Tiang ini jarak ataupun dipanggil distance. Atau ini memang selama-lama masa, time. Ini adalah gradient kecurunan di bawah graf. Tingkatan 4. Atau ini, atau laju atau apa? Masa. Ini tetap sama, time, masa. Apa beza? Kalau keluar ini, senanglah. Kalau keluar, ya, graf, gerakan. Kalau keluar ini, senanglah. Kalau keluar ini, senanglah. Tapi 14 hari bulan 3, yang ini tak keluar. Akan keluar ini. Maka saya akan ajar ini saja. Mungkin di sekolah belajarlah sebab you ada exam trial dan sebagainya. Saya tumpu pada ini dulu. Lepas tu saya akan, ada masa saya akan ajar ini. Sekarang saya ajar ini dulu. Macam mana nak menjawab ini? Bagaimana nak menjawab ini? Senang je. Pertama, uniform speed. Laju seragam. Bermaksud apa? Segi empat. Kedua, kadar perubahan laju. Kadar perubahan laju. Bahasa Inggeris apa? Rate of change of speed. Ya, rate of change of speed. Change of speed. Ini batang ada naik. Kalau naik, positif. Y2 tolak Y1 per masa, time. Kalau batang dia turun, apa? Negatif. Y2 tolak Y1 per time. Batang turun, saya panggil bapu. Batang turun, saya panggil bapu. Sebab kadang-kadang dia tak tulis kadar perubahan laju. Kenapa panggil bapu? Sebab dipanggil apa? Apa ni? Nya pejutan. Pejutan. Nya tu bapu lah. Bila kadang-kadang dia cakap nya pejutan, bermaksud dia turun bawah. Nah, itu. Kena jaga-jagalah. Naik. Turun. Sebab ini saya cakap keluar. Maka kena betul-betul berjaga-jaga. Tiga, jarak. Jarak dalam bahasa Inggeris apa? Distance. Distance ialah luas atau area.
Area ada segi empat, segi tiga, trapezium. Ada tiga luas. Ada tiga luas. Salim. Baik, sedap bunyi tau. Bahasa Melayu sedap bunyi. Kalau bahasa Inggeris, dia tak sedap bunyi. Sebab susah nak cakap. Maka tolong bahasa Inggeris, dia susah nak dengar. Bahasa Melayu sedap. Nyah. Okey. Ketiga. Keempat, purata laju. Bahasa ni siapa? Average speed. Average. Kalau purata laju ialah luas bahagi apa? Masa. Distance over time. Jarak bahagi masa. Itulah semua mana-mana boleh. Salim. Oleh kerana ini keluar, saya beri perhatian. Kadar perubahan laju ialah pecutan. Ya, betul. Kan saya dah cakap, ini pecutan. Yang turun bawah, bapulah hanya pecutan. Kadar perubahan laju. Boleh kita teruskan? Oh, belum. Salin dulu. Purata laju ada, nombor 4. Soalan terakhir. Soalan terakhir SPM. Mana-mana satu. Nombor 3 atau nombor 4, salah satunya ialah soalan terakhir tahun 14 hari bulan 3. Ya, jarak dengan luas benda yang sama. Nombor 3 dengan 4 ialah soalan terakhir, last question. Salah satu akan keluar. Saya pun tak tahu. Kita belajar dua-dua. Dah saling cikgu. Bagus. Bagus. Hari ini bagus. Bilangan pelajar hari ini ambil bahagian bagus. 260 orang. Kali pertama dalam sejarah. Tak sia-sia saya dah beli Zoom. Kali pertama. Baru sedar. Bukan baru sedar. Trial kan? Lepas tu gaib. Lepas trial gaib. Yang itu yang kita tak nak. Trial ni sampah. Bagi saya, trial ni jangan risau. Trial dia tak ada apa. Yang penting SPM. Dan saya punya pandangan, persediaan kamu di tahap amat teruk. Maka sekarang, sekolah dah mula. Fizikal sekolah dah mula. Pergi sekolah. Kamu faham ke tak faham, pergi sekolah. Dapatkan input. Dapatkan input sikit. Oh, tajuk ni macam ini. Lepas tu, bila datang ke online, dengan saya, baru jadi bijak. Sekarang masalahnya, kamu online saja. Bila online saja, apa yang saya ajar pun tak faham, sekolah ajar pun tak faham, maka anggur je kepala, maka kosong. Itu beberapa perkara. Saya lain. Saya sambil buat online, walaupun buat tiap hari, saya pergi melawat kawasan budak saya, rumah-rumah pelajar saya. Saya ada melawat. Teruk. 4 tambah M sama dengan 8. M sama dengan 8 tolak 4. Yang ini pun ramai pelajar tak tahu. Itu kena berubah. Sekarang kita sembang. Jangan takut. Memang menangis. Tapi jangan putus asa. Pemarkaan di peringkat SPM amat rendah. Macam tadi saya dah hantar satu pelajar. Dulu dapat CCC, dapat A+. Sebab baru-baru ni ada keluar keputusan SPM. Paper ulangan. Pelajar yang dulu suruh belajar, tak nak belajar. Lepas tu ambil lagi sekali SPM. Dapat A+. Okey lah. Trial tak ada apa. Sekarang jawab soalan depan mata.
Dia bagus, dia paling bagus pelajar sekolah saya. Minggu depan dah nak trial, hari ini semua pelajar form 5 pergi main futsal. Hebat tak, St. John? St. John. Mantap. Mantap sih. Semua main bola futsal, gila ke tak gila. Lepas tu semalam satu kelas pakat tak datang. Hebat tak? Fizikal. Dah dah, KL dah ada trial. 17 atau 22. Ha, tu. Ujung bulan ni. Azri, sekolah mana Azri? Sri Ampang. Saya St. John juga. Saya 25. Buat macam saya lah. Trial SPM Maths. Okey, boleh saya ajak? Boleh. Okay. Ini adalah A, boleh. Ini adalah B. Ini adalah A, ini adalah B. Ini laju. Maka A. Soalan A, soalan A adalah laju seragam. Nyatakan laju seragam. Maka dia nak B. B segi empat. 28. 28 MS negatif 1. Ini jawapan dia. MS negatif 1. Itu. Itu jawapan dia lah. Soalan B. Kadar rate of change of speed batang, batang ada naik, batang ada turun. Kalau aku tengok batang hanya ada A saja, A saja yang ada batang. Memang dia tanya A pun. 6 saat pertama bagi 6, batang dia ialah 28, ini 18. 28 tolak 18, 10/6, 1.67, 5/3. Kalau boleh tulis dalam bentuk pecahan, jangan perpuluhan. Kalau soalan atas tu unit terlupa, dapat juga full mark. Kerana apa? Sebab dalam soalan sudah ada unit. Dalam soalan sudah ada unit. Macam ni pun dalam soalan dah ada unit, tak ada markah. Kalau you terlupa tak apa. Ini, ini satu markah. Ini dua markah. Yang ketiga, jumlah jarak luas. Maka tulislah jarak A ataupun luas A. A adalah, minta maaf, A adalah trapezium. Setengah darab A tambah B darab C. Apa tu A tambah B? A tambah B batang tegak. Ini batang tegak. Ini A, ini B, batang tegak. Maka 1/2 darab 18 tambah 28 darab dengan C. C ialah baring. 6. C ialah baring. 6. Pakai kalkulator jarak A. Ya. 1, 3, 8. Ini jarak A. Unit jangan fikir. Jarak B. Jarak B adalah segi empat. Ini ialah 28. Ini ialah T tolak 6. Maka 28 darab T tolak 6. Kembang 28 T 28 darab 6. 1, 6, 8. Mak bapak bergembira. Ambil ini, ambil ini. 1, 3, 8 tambah 28 T tolak 1, 6, 8 sama dengan 2, 7, 8. Soalan ini 100% keluar. Tak keluar, kau makilah saya. Saya boleh terima. Saya bagi pengalaman saya cakap, tak keluar kau maki. Itu saja. Dalam Facebook, Twitter.
Tahun depannya bukan trial tau. Trial sekolah sendiri. Bahagian A atau bahagian apa? C. Sebab tadi saya baru cakap statement saya. Bahagian A dan bahagian C yang kita tak tahu. Dia boleh campur-campur. Maka tidak ada masalah. Yang penting keluar. Tak semestinya, oh keluar bahagian C, aku tak boleh jawab lah sebab aku ramal bahagian A. Itu aku penampar sekali. Jangan pula, oh Cikgu Ben cakap keluar bahagian A, tiba-tiba keluar bahagian C. Tak boleh jawab itu. Tak boleh, eh? Dia sama. 28T sama dengan, ini pindah sana. 278 tambah 168. Ini pindah sana, tolak 138. 28T sama dengan kalkulator mak bapak. 308. 308. Lepas tu T sama dengan 308 bahagi 28. 11. Unit. Ya, unit penting. Untuk ini unit penting. Macam mana aku tengok, aku tahu unit penting. Kenapa unit penting untuk soalan ini? Sebab dia tak bagi. Sebab dalam soalan tu dia tak bagi tahu pun unit. Maka unit diberi. Kalau dia tengoklah keadaan pemeriksa, dia bergantung pada siapa pemeriksa kamu. Sebab tu ada pelajar yang bayar duit RM100 untuk SEMA balik. Ada yang daripada fail dapat keputusan bagus. Apa formula jarak B? B kan segi empat. Tak ada formula Kakak Nur. Segi empat. Panjang darab lebar. T tolak 6. Segi empat mana ada daripada skor rendah kita dah belajar. Panjang darab lebar. Okey. 11. Sekarang cuba ambil masa. Minta maaf. Okey, cuba. Kita cuba. Turun tak boleh. Dia kekal. Dia untuk SEMA balik. Dia dua je. 90% kekal. Kalau you bayar duit RM100. Untuk SEMA. 10% mungkin meningkat. Dia menurun tak boleh. Menurun belum pernah berlaku. Salin ni kedua. Hello.
Okay. Okay. Okey, kita akan buat persediaan kertas satu, objektif. Bukan sekarang. Sebab pengalaman saya, saya tak nak gunakan tenaga saya banyak kepada paper one. Sebab paper one memang setiap tahun susah. Maka kita cuba, inilah saya akan kumpulkan, relax. Bila last minute, baru kita akan jadi pandai. Okey, saya tak nak buang masa. Soalan A, uniform speed. Laju seragam. Apa maksud laju seragam? Segi empat. Maka ini jadi segi empat. Inilah jawapannya. Ya. Itu je lah. Ini jawapan dia. Dah lukis. Ini segi empat. Okey, soalan pertama dah selesai. Yang kedua ialah jarak laju basikal sebelum mencapai laju maksimum. Sebelum sampai laju maksimum. Maksudnya apa? Yang ni kan? Maka dia nak A dan apa? B je. Ini C. Tapi maka dia nak jarak A dan B. Maka cuba cari jarak A dan B. Distance ialah jarak. Luas. Maka cari luas A. Okey, saya tulis jarak A atau distance A segi empat. 15 darab 10. 15 darab 10. Berapa? 150. Jarak B. Jarak B adalah trapezium. 1/2 darab berapa? 10 tambah 20. 10 tambah 20. Darab 20. 35 tolak 15. 20. 20. Berapa? 300. 300. Maka jawapan dia ialah 450. 450 meter. Itu jawapan dia. Sebab dia nak jarak yang dilalui oleh maksimum. Maksimum ialah paling tinggi. Sampai sini je lah dia nak. Maksimum. Laju maksimum kan ini naik atas. Inilah. Ini dah turun. Ini negatif. Laju boleh perpuluhan. Perpuluhan boleh, pecahan boleh. Okey, ini apa? Purata laju. Purata laju apa? Jarak bagi masa. Jarak bagi masa. Maksudnya jumlah luas. Luas bagi masa. Yeah. Why didn't calculate the C? Hello? The speed maximum is until here. Ini minimum. Dah turun bawah. Maka dia nak apa? A and B lah. Okay, sekarang. Average speed ialah jumlah luas. Maka jarak C. Jarak C ialah triangle. 1/2 times tinggi 20 darab dengan darab 10. 100. 100. Maka jawapan dia 45. Adalah 450 tambah 100 bagi dengan berapa masa tertinggi? 45. Masa tertinggi ialah 45. Pakai kalkulator. 12.22 atau 12.2 atau 110/9, mana-mana pun boleh. Jarak B, salin dulu. Jarak B adalah trapezium. Trapezium 1/2 times
Ini ialah 10. Ini ialah 20. 10 tambah 20 darab dengan baring. 35 tolak 15, 20. Ini luas B. Unit, kalau average speed sudah ada tengah sini. Unit dia dah bagi tahu. Maka tak ada markah lah. Salim. Salim dulu. Ya, sudah. Okay, kita lihat soalan seterusnya. Sekejap. Tengok anda boleh jawab tak? Johor. Cuba.
Dah. Okey, kita tanah buang masa. Uniform speed apa? Uniform speed apa? Segi empat betul? Enam belas. Dua ialah rate of change. Tak ada perubahan laju. Ini 16 tolak 7 per 5. Berapa? 1.8. 9 per 5 atau 1.8? 1.8. Ya, ya. Betul, ini betul. C, saya lajukan, minta maaf. Di mana ini A, ini B, ini C. Dia nak last 15. Last 15 ialah daripada belakang kita tolak. Maka 20 tolak 5, 15. Maka dia nak luas B dan C. Ingat, last bermaksud daripada belakang kita tolak dapat nombor tu. Contoh last 15. Maka 20 tolak 5. Maka dia nak luas B, luas C. Tulis luas B. Jarak B. Jarak B segi 4 itu 16 darab T tolak 5. 16 T tolak 80 kan? Jarak C segi 3 setengah darab 16. 16 ialah tinggi. 20 tolak T. Maka potong 8. 160 tolak 8T. Itu saja. Mak bapak bergembira. Sekarang cari jawapan. Saya lajukan. Ini berapa dia bagi? 160. Maka cari 16T tolak 80 tambah 160 tolak 8T sama dengan 160. 16 tolak 8, 8T sama dengan 160 tolak 160 tambah 80. Saya buat cara lemah. 8T sama dengan 80. T sama dengan berapa? 10. Itu salin. Ini wajib keluar dalam peringkat SPM. Tolong 100% keluar. Nanti dekat exam lagi kita lihat. Mungkin trial pun Selangor keluar. Sebab Selangor selaras. Okey, itu saja. Saya minta maaf atas kekurangan. Kita berhenti di sini. Sekian, terima kasih. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.